이네 벌떡이 달라붙만 쭉. 아휴, 그 추적 니축이 달라붙만 내 뒤 반티시키게 동안 그 마치랑은 그 추적 달마 달포가 불랑하리야. 뭐, 뜻 그 알아차쿠디 뜻 아치방 말릭랑 나국니 바간 하팡나 하팡나 나국니 많이 차고 찰로니 찰로니 가롱아 말릭랑 동겐디 바니반 비숑 차라 해제 부두 동자 동칸 샷왓 긴달디 동좀 내놓 마치고 만져봐 만디고 만유데 동근이 닦겐 마치고 로봇 등나 만져봐 만디고 등겐 얼른 말릭랑 나 힘이 시크자. 쭉 어디 갈게요. 아니 쭉 오면 봐. 나 맞추아. 맞추 이렇게 쭉. 맞아봐. 나고는 반 채때려줘. 야, 이렇게 쭉 돼. 이렇게 쭉 그 남자오네. 자진게게 나고 가봐. 이야는 어떻게 이거 돼? 이거래. 그다 롱롱 이야 막 막. 잠자매자 세상 그냥 아무. 망자. 아마 이게 나지. 남이 갈고 남이 갈고. 나국 찰라 나정 앙니 바간노 맞추 펑런 펑런 워뚱어 뭐? 증이 맞추 전이 맞추 낭이 맞추 아 증이 맞추 전이 맞추 전이 맞추 가사 파이 나고 독간 자주 낙지도 공공이 독간 증명전 오빠 독간 싱보 싱보 뭐야? 싱보 싱아 앙아 싱아 하? 많이 듣기 싱자 앙아 어쩜 그 싱아 나국고 싱니까 아간겐 아가데 예금고 나촌이 맞추기 감치용조 감치용원이 저만은 없다고 결정하려 신한 남과 우리 신현아 신현 내 먼저 저 앤드 유 소리 플리즈 나 가지 남과 가지 남과 나도 가지 남자 무슨 맞추 신고 아간 건강이 좋게 달지 하이 건강 많이 올라가 아야 내리 좀 건강 공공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 공
어, 어이 나 갔다 와만 나. 갔자, 갔자. 빨리 갔자. 갔자. 이제 봐 갔죠? 이제 봐 갔죠? 맞추 봐 갔죠? 동번아숑, 동번아바. 나곱라 장사대 가연겐 만디랑 맞추고 버튼겐 만디고 버튼겐 나곱 과이 구정아 랑니 나곱니 바가네 추스타 키엠겐 만디랑 맞추었겐 나곱 만니 천여만 저와 하자 치킨 불시 당어봐 나곱 빠이 불시 당겐 불시 치킨 당어봐 나곱니 바간 바이바이 응애긴 바가 추죽 만긴 배 나고 비숑코 아이 낙 플레이 잘 된가 가시쁘대 많이 봐줘 녹차 죽겠네요 어, 잘 된가 뭐? 어, 마담 사이. 어, 마담 사이. 잘 된가 뭐냐? 내 탁자만 있어. 암. 친구라, 언제 시간 오니 사? 마이크. 어? 됐나? 고발 소발로 말해. 마이크. 예스, 강호와 남자 공사 오늘 오늘 빨리.
Ma bakaba, habis jepek ke bazar ang ciri, emna bonat dah hadi. Nak lah aku macam cek cek ya. Baiklah. Des kau anak na, orang ni gemenah, tangga pisang. Oh ya. Kau bersungguh macam. Nang ni tangga ni macam cek cek orang. Macam ni. Hai, kasih sen ni golpun. Salah ni. Mai macam ni mana des kau anak na atau apa? Ya macam ni ada. Anga. Akan apa nanti mandi kalau tak ada? Macam mana akan apa dah sengsang? Nang pan ni khobar tu nama ya semua. Main khobar? Di ba, nak haru asal deh. Anga mega. Kau ada dongkala? Mega kau ada mega. Masih cak ceng ya ro, masih cak ceng ya. Mana kau masih cak ceng ya? Sekuk makan nak kan, sal deh kau. Ujur nama sengsang kan? Oh, mampu jawab nak. Pada yang cak yang semarin mana? Nang ni kemudian hangat dah kan, dah mili berongan. Macam mana kemudian dia ke? Macam pun dia angkat kain tu, nasib macam. Mana deh biar deh kisikuri angkuri galcing ya. Lepas nak buat budui jokok kita takut. Takut deh nak deh mana? Nampak orang honest konde deh ramai amat tunggu deh. Sintek sing orang cina pilih tunggu. Sekarang dia agak cama. Macam agak cama ya. Tak omong sekarang dia tengah tengah juga. Anakku kahaja pun ni sinsu je. Ibu jok. Igin ok nanti. Angap igin. Nah ni igin. Singgur ya. Mana nak cari tapi tu kan dia singgur longja tu. Singgur longja. Saya kau macam amat buruk mak. Oh pada saat. Hei. Bapre. Hei kau ni. Kau dengar ni dengar mu. Nak kurus cukup nak aku kurus lah. Barang mana korang nama? Rang rang rang. Siapa korang nama? Anu cipta saja. Mila saja. Tasyu puri cipta bodoh lagi nama. Nama ni kau nama. Okey bodoh lagi nama. Nang mung. Ansiap serkun. Nago kun cuma lagi. Akan jawab apa dalam apa? Biar mimpi jauh. Hei. Nak cari? Hei, nak cari? Hei, nak cari? Mainan bete tinggal mana dah? Nampak nak kena terjuk. บ้านนี้คือบ้านบ้านไงไม่ก็บ้านนี้ก็บ้านบ้านไงมันบ้านไงนี่ใช่บางเกลียนเนี่ยวิ่งอันเดียบบุลชุดทีมได้จะจุกบางเกลียบางเกลียนนี่มันจึงว่าที่มันที่ตรงนี้บางเกลียนนั่นมันตัวที่บ้าบุรุษจะเฮ้ยอันบุลฉันจะยิ่งดุงเบี้ยวว่าที่องเจดีบ้านนี้ก็บ้านบ้านไงมันบ้านไงนี่ฮะบุรุษนี่ก็บ้านนี้มันบ้าอ่ะ Pangnya mana ah? Perang nak kita nikang kuya kemeko. Agak dek. Galu hil suni. Kul kutam nadi caci bah. Adi bang jadi. Ambol bangnya mana bani sa? Ambol. Kau? Bangga. Bangga dek. Kenu macam orang ini. Bangga. Oh. Ina bang cuk. Bejuk. Oh. Bangga apa? Macam apa? Oh bangga tu kan si cani sana. Anda kau dah ada dek kau? Angkat ini tak nak cuma dong jadi, nak um, tadi aku di macam caci kanangin, macam awet nangin, genok adi, ne? Oh, anda kau dek yang buat? Anda kau dek yang buat? Ayuh, nak mau neng tak nanti cuma dong cak, dong jenar pun neng tak nanti lama, dong sih cibo. An? Ah, dong kena cingkong tu dek. Nau ti nau buat bibir untuk neng tengah sanjuk. Uff, lepas cek. Ah, tu kan cek ah, cari cek lah. Pasal yang ah. Tukan. Tukan. Cumbu. Ah, mah cumbu tu. Ah, cumbu kat senyawa mu. Eh, nak nanti cari betul tu dokte. Ia babu babu makna anggap pasal. Macam cari.
나는 낭잔다. 아이 마붕 나붕 나곡대 나곡 맞대줘야지. 아가들 다시는 미박 이 장어 차니 그다리 차니 차나 낭잔악다리 미샬 군 중우락 선창아 미샬 미풍 풍 아래 미샬 아버트만 듣고 이나가디 미풍 니군 미샬 집게받고 차플리 양주 옥피제주 나는 아바몽 아디 나 아바긴 니베 단치자 야 닭바쿠디 칼리 짤륵 쳇부 수구무 닭바디 칼리 짤륵은 처남무 아니구나 악플리나마 아추왕나시 카오레 나 아디 칼리무니라 차리 난다쿠 방난레 오마모 아우야 오이바 좋아 암차이 양보 차이 양보 이노 가왜 이노 아야 낭나 예노 말라니 삼코나 군데 뭐야 나 말라니 삼코나 이노 아슬라 나바나 국바 부어리 쇼리 무주 앙 우야 이 낭나 이 차니멍 미스카이 나 말레타니 삼콘 온낭나 니 닥터 낭자 아슬라 아디 참 안저리 온저리 나바 부어리 쇼리 베기노 간데 말키 온저 닥터 낭지 나국 미 치카노 말레타 만나마 차니 이랑우 아 차는 시캉장아 낙고 남은 남늑자 낙고 이치고 낙고 남말렸다 이 그라비 떼게 낙고 그 말렸다 낙아 말렸자 말자 말렸자 하찮아 라베 차니고 오이 와 시죽디 말 말렸자 말자 나 비비라자 나하 예마야 아가 낭차 양나시키자 니부다 아가 말자 우리 낭차 마이난 따오 낭코 남느까 하 아가 낭코 따오 남느쪽 말자 우리 아가 낭차 마이난 자를까 니부 하 딱 자를 나베 아가 말자 우리 마이난 자를까 나 말자 말자리 말자 다 만들 갔다 봐 말자 탁 낭코 만들 갔다 봐 마 낭코 만들 갔다 봐 자를 나베 만들자 낭좀 낭코 말자 우리 마이난 아가 낭코 따오 남느까 자장은 남니까? 자르다비 자르다비 자르다 말랐자 말랐자 아래 말랐자 왜 말랐자지만 아가 영화 헛! 나한테 리바나 시키래 봐야 시꺼위 말랐다 죽나 아래? 나 이건 느끼는 낙봉아 마가 닥착냥 남아 응? 닥착자 닥착해 볼 앞도 우주 미친나 미치고 동안을 두시 젤라고 아파게 넌다 될까? 아파게 상? 그럼 미친 남자 작자니 이 남이 남자 작자 아무리 박 동자가 깬 잔자하다 나무 얘 미친 박 동안이 얘 가통 운동 제조 박 때양아이 의자 이 미래 안 보는 나 아 진리 갖게 너 진리 갖게 나 그때 이치 크라프고 질라는데 길을 앞으로 와 장하자 치고만 게 아이코야 작샴샴 직발양하리 나 무슨 메시파고 나고카 아 팔로 샬락 택따오르면 작시오 약파고리 낙부로 와 나만 기내로마 나고코 카오나기보다 내 안 보고 카오나가래 아 볼라는 목시야 상자야 아니 남녀들이 왜? 아까 다른 일이 오서에 되는 맛있다는 만차 작시올랭 작파고랭 닦기동 아니 오이겐 봐봐 이따 만차 살았나마 라카 나아니 온다 나고 그 말했지 말했지 너리 남녀 짜죽는디
samung bini bini ni mung nam niketi angku malle cuk tau danga sandige nangko ah ni dunga geno TV kuda baikta manse bisosi lah ani geda nama dende geda ni dunga geno ibongjo ibahan angku botu debe de dalde sku bigel kuk juat tekelan wajah dalde ni dunga geno kemukun sandige kemukun cayangkan cekat geng angku samsam malet kepak nang kuma aya agri bet wat tv nina manjo susma ngi de ya agri mak mak taro aga ni dong gena di pong kan ha ini ambul baca ini ambul baca jo hadi gana haju kundian dikin kena jo mana be salah Nah, susama, ha? Susama, macam nu nak jadi orang bela apa? Nampak macam ni. Nak kerumah apa kahana mah kahana susama? Aku siapa kena bina? Salah? Kahana nahan susama aku ada nama, kahana mat nama. Nampak macam ni. Dah sih ni tiba ni berwang ah. Nak aku mana duka? Mana duka jawab? Maya. Mana dokja wa? Mana dokja? Aku nak berpuk. Nampaknya aku cair hangat dokmu. Akan cajok ambol. Naka? Ambol ko akan cajok. Nang ni ambol ko akan cakun dah. Si? Iri ni dong ada. Inci orang langa. Senju orang ni ambol ko. Apa? Cawat langa. Akan cajok. Akan. Nggak buta cuin jurang amai dengan juga. Hei, ini nak nak mungkin percaya. Nang ni ambol ko akan siapa kong ah dah sih. Ini ni dok kasur. Balang kepa balang ah biap pun cak kepa cang ah. Mai. Tukar nasib kau kau deh. Angnya ambol ko amung ah ngah nadi. Tukar tukar ambol ko. Nang ni ambol ko akan siapa bertamde balang wah. Madam di biar pun cari kau, adik nuk, sudah bet bet sama dek, kacangan adik, kacang kalian tak mengurut nak uja, ambol cili seng tu nak kau. Naku ke doktor sistem mana, naku di bawah ambol ke cili kau mana, nan, angak kena, kencing mici, dalam di baca, ia bahkan nuk, naku ku, gana, cacing nuk. Kamu! Cukup deh, karena jadi canggung deh kan. Ayuh, ini kaya cinga tak berumur namu, karena jadi canggung sekian ha. Ikan aku aja, namu tak kerja deh, tak kerja apa ibadah aja. Boleh aku kata-kata, bapak iba. Salam, what is you lah? Iba guna. Naya? Iba takpok. Please, angna ikut keluar. Sendal ko. Nampi kenaja. Sendal fatel. Kan kena. Cuk, cuma. Yang lahir. Nak kau ni mizan aku tukar nanti. Doktor bayar orang ini doktor. Nak kau nak aku tukar nanti. Soalnya kan? Kini yang bayar doktor bayar orang ini tukar. Bani nak aku kerana mizan aku nak kira kan ya, bukan aku nak nak kian apa biar aku maksa kau masih mana antang nasa
my bara khang da khang ba bera o ni sa kumar ka dokka ta sa dokja mang da ba ga no be ni ba ga no chhara game khala chim wa ang ra ping onora ani ba ga no mai ko mai ko da khani phang chak ki ma bera dokna ma chu na yo khu chim no ra khang phi de ni chik ni sla de ye mi chku sa na man cha ba ja jet pe on jo ke na gok ni gong ja ha bia ore ba lung thano na I am only Chuck Panman and I'm looking Panman and me, Sangy Gather. Punch. Oh, if you don't do Sangy Gather. She punches only Namuk Punjo, the much more. Hush, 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 Yeah, ini belum ni awir dari ha. Belum ni awir nasi kumbur eva. Ya awir nasi kumbur eva bo. Am deh awa eva na. Awa jawa singa. Awa di pangan dikau rumah. Ya, yo. Oh. Dia pangan singa mo. An singa eva. Angku sandi ya sandi dari pangan rugi kau sakit kat ini rumah bojok ni. Dia orang ini ba. Rumah ini ba. Dia singa. Aro gemuk mana singa eva I think the JB up of Vansay, I believe, to know Vansay again. Oh, Perang! Oh, that's he! You know, you must know as Okitino there! I'm there, Baba. Namashimi, and go. She's on. Divide that with an upper hip. Yeah, Baba. Then I'm ready, I'm going. Sakumana Honava, Chakasa, the cover of the chill I was open. Aha, but Tizen, I'm not sent to the castle. I'm not sent to the hotel. Oh, I can run up pushing again. Had a good dancing where it's in the mob along here. Pasakwa, no? Come, Rubio, look. Wait, we will look closer to dinner. Did you know? Siapa dah ladi? Mai tak ki bacut ki nak toy ko ang jutha bagan na. Bacut de sandi bobayan tulung ba dungcha. Mai tak ki bacut ki nak toy chiko. Jutha muja bagan nu di. Chiko ga bat na ba tulung ba dungcha. Chaish, ang jalang di dolong di di bacut cha. Nak di jalang jana. Nagok te jalang jadi. Pacut cahdi, bul, budi dengki nadi, budi cahdi, budi bangal nak bukti. Oh, mengsai dia. Ikan nak nak sayi ke juta muzakkan ni, iko, aji ko patkin man culman, jalang thari mana antangan patkin, ini nama ikan, ya bul, pelami. Naman bini aja ba? Ini mayung pok ni. Hei, cuy. Si. Ini mayung pok ni. Si batu nak gunjung anak kunte. Sana cuk bahan lagi si batu tu sekian. Wah, nak? Wah, kini si kau batu mana? Nidika! Come now, Bishana. Mani dok agas kubi kakak dia. Kasiyo, kurang ni. Cibat pa, dek. Bahan aku! Maya. Nang si batak asunjuk. Batak. Nang ni si batak asunjuk. Tau gi beri nang ude cok bai genuk. Uti beri. Iku nang nok. Dawai di kuru rawa. Ayah. Ni kau lawat nang jangko. Ya!
kau nak kena anak kule mana ni ke yang kau nak tunggu ya nasuk kau yang bawa mana yang pula hey mana ni yang kau nak tunggu ada nama cakap deh cakap ni siapa tu siapa deh sokong kamu yang kule aku kau nak tunggu cakap hari kau nak kule hey hey mana ujian batasan ah mana malah tidak nak ya ni dekat ni ayau tak cukup yang ada sokong kamu yang pernah nama hey hey la sokong kerja mana mana yang pelang pelang aku kau nak tunggu nanti kita cibat nanti gak perlu kita sambut dah hey ih, jangan bikin dok malah aku mandi yang bikin si kapat dua yang nih kamu. Ah, nam nuk sangat sangat jadi. Hah, siapa? Hey, patlah sangat sangat jadi sang. Patpek apa yang aku nak pelikau nanti ya? Ni dekat sangat sangat jadi misyaka. Hei. Hei. Yes. Maju yuk deh, ya mandi kuda ada cakna mandi saja yuk. Ayah, oh, ikut mandi kuda dok saya jom gen ada. Ash, ni ibu ni saya kau dia mandi kuda. Cukup cukup. Laku akan demi ya. Ash, ni saya kau dia. Maka. Oh, angam ah. Ada bang bangun belum ni dulu nama orang hajuk loh. Belum saja jom. Mana ini aku cuma caru agak saya kuda berangkun kau hajuk. Adik, bang mau beli ni juga ni. Amak kayak bapu juga meng ni nama bang adik. Kusa, cara ngaku bapu juga ni gam maru enak ni. Kucak gemuk, kau ni ul bajuk dulung dongja. Ina langga dulung dongja dan kita iba muna cah juta muzak kau ni meng. Pacut kini kau jalan giri mai giri yang adik. Budi meng cah bukan joklo. Angga adik kucak gemuk ni bok dulung dongja. Kucak cah. Kucak kama kau dongja. Nang ni cipat tak kau kanca. Nang ni cipat tak kau kucak kama ya isapi agan ni yang na. Aku suka sahaja ketemu dia. Ada kusak sah, beluin nama hajok, ongkon teja jok. Kusak cina, gadui ongkon bagi jema kusak itu, mi bani mi kusak itu kusak cah. Cah ni adalah rumah. Aeroplan mak kusak, ikun cah itu main najis kuandi. Ongkon teja jok. Mak kusak kan? Aeroplan mak kusak, ikun angkat cah kan? Acik ikut mah. Macam jajan ku, pas kita cuma jajan ni kumbang kau nak cuman ah, paksa paksa, air plane cari kumbang kumbang, awak nak guna sengaja? Hai, mana kau mende? Itu jangan dia, itu jangan dia. Jajan yang terbaik tu jadi ya, ini orang bigel pak kemel pak dongja, ini apa tu deh, mistin tu batin, cang tak kong, nak jajan ku cuman jangan, nak aku lu sungkin mana, nak aku kaya kerja.